Nak try sekali tengok. Maai. Baru kilat geng. Ni tau pakai je cuci tak kan ha. Aduh. So agak-agak cover set apa yang sesuai geng? Try racun-racun. Mantap. Tapi aku rasa nanti aku nak tukar brake pad lah geng. Dia aku bawa dia ada bunyi sik-sik-sik. Aku rasa dia dah habis brake pad dia. Mana tak ada, dah nipis dah tu geng. Kita tukar brake pad nanti. So geng, aku dah sampai rumah. Dah sampai rumah. Sebelum apa ni, aku nak settlekan yang bahagian exhaust ni. Konten sebelum ni aku cuci. Tapi alamak, itulah kalau cuci tau, mana bersih sangat tu. Aduh. Ni punca-punca kalau cuci waktu malam tak berapa bersih. Aduh, misal aku. Tapi takpelah, ni aku nak settlekan nanti. Tukar tayar. Kemudian lepas tukar tayar, aku nak settlekan brake pad ni. Aku settlekan brake pad ni kot tu, baru beli tayar. So geng, dah cabut. Kau boleh nampak kat sini. Yang ni original Yamaha punya, daripada first keluar motor ni. Nipis lah. Kemudian kat sini defect. Aku boleh rasa dia dah makan disc lah ni. Dia dah makan piring disc lah. Okay guys, aku dah semangat dah geng nak pasang Phaito punya barang ni. Kau tengok sini. Okay, tengok ni. Ni pump dia sama dengan Y15 LC4S sama. Tapi dia punya, kat sini tulisan LC, Novo LC, NMAX, Ego, Ego S. Ego S semua satu pump. Satu port lah, orang kata satu port lah. Tapi tengok, tak sama. Tak sama cu. Ni lebih panjang ke bawah. Kan? Tak sama kan? So aku belilah yang ori punya Yamaha. Awak dah semangat nak merasa Phaito punya. Hey, tak apa, kita pasang yang ni. Kemudian aku beli dua ni sebab aku ingat tap ni bolehlah masuk dekat 5 speed. Nak masuklah kat 5 speed kan. Sekali buka-buka, mak saki dah habis dua brake dia. So alang-alang dah habis, dia tak boleh masuk juga. Aku belilah juga untuk tukar. Kan aku pergi ride nanti, pisang mat, tak boleh nak brake. So MVX settle. Walaupun motor ni pakai untuk ronda-ronda beli barang lah apa semua, brake mesti kena jaga. Dan ni juga, jom kita pasang yang ni pula.
So guys, tadi rehat kejap, aku makan tengah hari. Kemudian tiba-tiba Bang Pak E WhatsApp guys. Dia kata, Zul, bawa motor datang sini. Oh, exhaust sudah siap, sudah siap. Tahu keadaan exhaust macam mana, jom korang follow, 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 follow. Hey. I'm in need safety, tell her I can't snake me. Ray gun off safety, my girl so tasty. Tell her it's your world, she want the two-tone spaceship. Blow smoke screen daily, so the stress don't fade. Handsome bosku. I need a break from hysteria. Park like the one with the carousel. I get it lit in your area. I'm locked to the vision. Hold thought. So again, kalau korang berminat, korang baca link description bawah video, ambil slot, korang PM Abang Pak E terus. Frames on me leaning down, winning now. Been a while, you ain't like me then, but how you like me now? Red one, if I hold you down, I'ma keep it there till we in the ground. Jet black when I paint the town, only blue sheets when they pay me now. Treat a setback like a step back, wave. I got the game in a vice grip, way up when the virus clear. All my niggas on the flight list, verbally gifted. Take the plot and I twist it, got it big lit. Sage with the incense, got my mind rinsed, won't stop, I'm relentless. I'ma need safety, tell her op can't snake me. Ray gun off safety, my girl so tasty. Tell her it's your world, she want the two-tone spaceship. Blow smoke screen daily, so the stress don't faze me. I'm going, I want a grill for the mouthpiece, so bright that it light on my face. Your shawty just call me a fave, cause she like my character traits. I never stop for a break, I put a lock on the game. I put a stock in my name, but I give a fuck about the fame. I took a bite out of life and it tastes so exquisite. It feel like you do when you look in my pendant. Hopeless romantic, my girl, chin up for the kid. I'm not on no simp shit, won't stop till the youngest he dreams. Wanna take him from rags to riches. I heard that you claim that you know me, but you ain't the homie. The fuck is your friendship? I need the loyalty, back up the royalty. I give a fuck if you notice me. Ain't nobody holding me, big wave at your shoreline, so they know it's me. Bay boy from the cold seas, nitro with a new pen. Go at ISO, tell him don't reach. Ice cold with it, no fleece. I'ma need safety, tell her op can't snake me. Ray gun off safety, my girl so tasty. Tell her it's your world, she want the two-tone spaceship. Blow smoke screen daily, so the stress don't faze me. I'm going, hey, look, I'm going, yeah. I'm going, going, crazy, wave, yeah. Crazy, yeah, look, I'm going, crazy, wave, hey, look, I'm going. Kemas bosku. Ni tinggal nak cat je geng. Bunyi dia pun sedap. Mantap, ligat. Pak kata Syukri Jamil. So geng, tadi aku dah repaint sikit. Okay guys, seperti yang kau nampak sini, ini adalah sport rim 125. Dan bibir dia depan belakang rasanya sama size kot ke bibir dia depan ni kecil sikit. So memandangkan aku rasa bibir dia belakang ni besar, aku nak try dulu size ni 70-90 masuk dekat sport rim ni. Kemudian dah try masuk untuk belakang. Kalau smart belakang ni, aku nak masuk yang ni. Yang ni tayar ni depan je baru rasanya ni. Depan ni tebal lagi bunga, belakang dah makan lah. Main disc brake belakang dia cengkam kan. Tu belakang banyak makan. Depan je lah yang boleh. Kalau ada sesiapa antara korang nak beli ke. I want to know you, but I don't know how. Cause every time I bump right into you, I get all tongue tied. Want you to know me, but I'm way too shy.
can't just go around admitting that it's you I like. I wish that I had guts enough to flirt a little, but I'm too scared I'll fail. I wish that I could listen to the voice inside me, a voice that okay guys, aku dah tukar dah tayar ni teman. Sayang siap owner lama ni, sport rim ni. Aku rasa dia bawa pergi kedai tukar tayar yang tak ada mesin ni. Sayang tu. Sebab tadi waktu nak buat pun dia cakap kan, wah you punya sport rim ni dah memang calar tau, jangan tuduh-tuduh kita. Memang lah, kita tengok pun sebelum ni memang dah calar pun. Cuma sayang lah, sayang lah. Safety, tell her I can't snake me. Ray gun off safety. My girl so tasty. Tell her it's your world. She want the two-tone spaceship. Blow smoke screen daily, so the stress don't faze me. I'm going, I keep it factual. I'm on sabbatical. I'm out in Central America. I need a break from hysteria. Park like the one with the carousel. I get it lit in your area. I'm locked to the vision. It couldn't be clear. You couldn't pay me to care enough. I dare you to hate me supreme with the sound through the stereo. So turn it up loud when you hearing us. We live in as good of your area. My mama proud, she tearing up and it's going down. Got your girl aroused by these massive stacks like 100 pounds. Running big laps till the sun is down like 100 miles. Tinted frames on me leaning down. I'm winning now. Been a while, you ain't like me then, but how you like me now? Red one, if I hold you down, I'ma keep it there till we in the ground. Jet black when I paint the town, only blue sheets when they pay me now. Treat a setback like a step back. Wave. Aduh, buat hal lah Pak Karim. Tengok ni. Awak dah sedap-sedap. Ah, dah nak siap nak try sekali tengok. Maai. Isyang. Aduh, ayuh. Aduh, dah syok-syok dah aku tinggal nak randy. Tinggal nak try je. Aduh. So, tayar belakang aku dah buat dulu. Yang depan aku tak buat lagi. Sebab apa aku buat belakang dulu? Sebab next content ni aku akan apa ni, cabut sport rim ni. Kemudian aku akan turunkan fork sekali. Sebab 5 bulan ni nak jerit. So aku kena siapkan juga motor ni. Rumah bearing dia dah goyang dah guys. Aku terus beli baru. Aduh. Ada orang jenis letak tin lah apa semua, aku terus beli baru. Screw sprocket gang. Berminat pergi Shopee aku. So aku nak minta maaf dengan korang, video tak dapat siap sepenuhnya. Tapi asalkan exhaust tu dah siap. Smart kan exhaust. Kontot bosku, exhaust kontot. So yang penting exhaust aku dah siap dan dah tunjuk dengan korang. So apa-apa, kau check link description bawah video, kau PM sendiri Abang Pak E harga berapa. So itu saja guys, peace.